Belajar abjad ABC dengan nama hewan. Ayam. B bebek. C cicak. T domba. E elang. F flamingo. G gajah. Ha harimau. I ikan. C kelapa. A kucing. L lumba-lumba. M monyet. N nyamuk. O unta. B panda. Ki kuka. L rusa. S sapi. T tikus. U udang. V vicuna. V walet. E senop. Ye yak. Set sebelah.